Oi, siapa tengah masturbate tu? It's too quiet. Apa? Masturbate tak ajak ke? Kita hold hand lah. Kita kena hold hand. For info. I do you, you do me. Oh, you know that kind of thing. Listen. What the? Okay. Is that a helicopter? It's military. Satu, tiga. Ada se ni, siapa ni? Sini, siapa? Medic, ambil. Alamak. Medic pad pula tak boleh mili. Tak boleh mili. We have to help them. The road is locked. Museum is the quickest way through. Ni apa ni? I've got a breaching charge. Ini tak ada apa. Ada setan. Lepas lah. Apa ke? Really ya? Eh? Let's move it. Silent ni guys. Tak tahu macam pistol aku silent ke tak. Bang, tengok mana? We hear you. Mana? Ha, macam pistol. Silent. Okay, good. Kau try lah kalau picit. Kau bila picit ada picit. Hah? Bila picit? Lain ni je. Okay, belakang. Lama korang. Alamak, mana tak boleh milih pula. Okay, banyak je. Oh, shoot. Pins, ya? We got a bull behind. Ya Allah. Fuck lah, asal tak ada melee ni. Okay, coming. Ini tak boleh milih. So, kill Abang Azan atau Abang Alip lah. Nanti aku hit one of them. Dah balik. Abang Azan, dia tak bergerak. Abang Azan tak bermu. Watch where you're shooting. Using this, Tim.
Punching in the cold. Test. Yep. Aku punya headphone boleh robek lah. Hello. Oh lah. Eh, apa tiba-tiba kau ni? Amy, balik. Ini dah terjauh boleh revive orang. Saya pampang ke revive. No, follow, follow. Let's find the next security panel. Another pickle. Over here! Big Thatcher is down, but we've got another 2 minute clock out. Ammo crate, the other side. Shit, shit, shit! Tak apa tu, korang carry on tak? Proceed. Dah boleh exit the museum kan?
belakang ni, belakang ni, belakang. Alamak, beri charge lah saya. Nah, proceed Bazan, let's go. Let's go Bazan. Jadi kalau mati mati eh. Abali tak ada ini apa cool down time. Oh ada ada ada. Ada, ada usuk pun ada sup. Ada kan? Your cool down is 140. Dah tu dah ada dah. Abali dah ada dah. Yes. Wah, kita dah proceed to the next point. Let's make this fast. The ice is breaking. Nice. Dia ada make it here, guys. Tadi aku dah bising charge ni sah, bising charge. Make kit ada. Siapa medic ambil make kit lah, make kit. Okay. Dapat heal sob. Food. A lot of it. Wasted lah bising charge. Svetlana? I want you to hide in the chopper. Guys, set up defenses, fast! Why the hell were you flying into Moscow? A rescue. We lost a team near Red Square. They're gone. No! They sent a distress call an hour ago. Guys, kalau macam tiba-tiba aku jadi tongong tak bergerak, sorry eh, aku orang kerja lah. Alright. Eh, apa ni? Tak ada tutorial lah, dah sengok tutorial je. I haven't found any other trap. Banyak equipment je, breaching charge pun tak ada. Equipment kasi medic. Dia medic. Tabur, tabur lah, tabur angkat, biar. Dia medic. Yalah, sini ada dua breaching. Biar kat situ je. Nanti bila ini dah habis, dia biar. Dia boleh pakai tu untuk apa? Save banyak orang. Okay, roger. Kau nanti aku macam Azan kau macam gitu kan, nanti habis it. Alas, tak ada lagi. Hidup. Kena save. Push. Mana? Dia jepkan. Dekat belakang. Belakang. Concentrate your fire towards those shipping containers. Stand your ground. My God, I'm good. For God's sake, keep them back. Alamak, kalau aku pula. Dah pukul 12 eh. Maybe kau disconnected. Okay. Ada motor tak pakai itu. Yeah, maybe DC. Yeah.
Kena bomba, mana? Mana? Lip, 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 mili, lip, sop, sop, mili, sop, mili, sop. Tak, kena kan? Boleh? Boleh, boleh, boleh. Kat sana, dekat belakang tengah kecoh tu. Ada motor situ lah. Kau nak takkan motor ke? Ada motor situ. Eh? Ada motor. Nanti siapa pakai? Pakai motor. Ada pakai motor pakai. Pakailah motor sebelum kamu dipakai kan. Semua ada motor. Boleh tak pakai? Bridge pula. Biar belakang-belakang. Knocking them down. Dah, complete. Regroup at the helicopter. Nah, nah. We may not have long to get the supplies out. Dah, dah, dah busy? Alamak, Amy tak dapat. Sayang. Svetlana, are you okay? Tak boleh, boleh sambung. Yes, I'm here. I'm alive. Damn, yeah, Amy tak dapat. Amy tak dapat. Damn, Amy membeli lah, level 1. Membeli level 1. Ada motor, kau tak ke motor ke? Lambat motor. There is a chance. I cannot leave them to die. Brother, you're a good man, but you're an idiot. And you're a smart man, but you're lost. Sergai yang dapat, Sergai. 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 Alip, can you invite CMA to redo again?